Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini Agenda Awani bersama saya Nazriqah dari World Trade Center Kuala Lumpur. Menjelang Pilihan Raya Umum Negeri Johor dan minggu ini proses penamaan calon akan berlangsung pada hujung minggu dan hampir semua parti-parti politik sudah pun selesai untuk menamakan dan juga meletakkan calon masing-masing di setiap 56 DUN yang akan dipertandingkan. Dan apa yang lebih penting pada Pilihan Raya Umum Negeri Johor kali ini adalah pertambahan angka pengundi baru dan juga pengundi undi 18 amat signifikan, hampir lebih 700,000, dan ia menambah pengundi sedia ada di negeri Johor. Tetapi dari senario selepas Pilihan Raya Negeri Melaka dan juga negeri Sarawak, kita lihat peratusan keluar mengundi amat begitu rendah dan menjadi cabaran setiap parti politik untuk membawa keluar pengundi untuk mendapatkan sokongan dari pengundi mereka untuk Pilihan Raya kali ini. Jadi adakah Pilihan Raya Negeri Johor akan menjadi satu benchmark ataupun penanda aras peratusan keluar mengundi yang seringkali diletakkan sekitar 70% oleh pihak SPR akan tercapai ataupun melebihi sasaran 70%. Kerana ini cabarannya, situasi pandemik masih berlaku, orang masih mula bekerja, pengundi-pengundi di luar Johor masih ramai, terutama di Singapura dan juga di Lembah Kelang. Bagaimana signifikan untuk pengundi muda kali ini? Adakah mereka berminat untuk turut serta pertama kali dalam Pilihan Raya Umum Negeri Johor kali ini? Jadi bersama saya pada malam ini, saya akan bersama dengan Profesor Madya Dr. Mohd Izzani Mohd Zain, pensyarah kanan Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum Dr. Mohd Izzani, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik. Terima kasih. Dan topik ini topik yang evergreen. Setiap kali menjelang Pilihan Raya, sama ada Pilihan Raya Negeri ataupun Pilihan Raya kecil, selepas Pilihan Raya Umum ke-14 yang lalu, kita bercerita bagaimana cabaran untuk membawa keluar pengundi, membuang undi. Jadi bagi Dr. Izzani, mengapa di Johor ini mungkin kita ingin lihat peratusan keluar mengundi melebihi sasaran ataupun menepati sasaran 70% yang ditetapkan oleh pihak SPR? Okey, terima kasih Haji Nazri. Sebenarnya setiap kali Pilihan Raya kita SPR khususnya menetapkan jumlah peratusan pengundi yang keluar, dan ini sangat penting kerana setiap kali Pilihan Raya kita akan memilih pemimpin, dan kita akan memilih daripada pemimpin itulah akan membentuk sebuah kerajaan. Jadi kerajaan yang dibentuk dan pemimpin yang dipilih ini mestilah disokong ataupun mendapat mandat daripada majoriti pengundi, dan barulah di situ ada legitimasi bagi sebuah kerajaan yang telah dibentuk. Dan sekiranya trend peratusan mengundi semakin merosot ataupun semakin menurun, ini akan memberikan impak dan jurang ataupun cabaran kepada legitimasi kerajaan yang dibentuk itu. Dan kalau kita lihat dalam PRU yang ke-15 yang ke-14 sebelum ini, memang kita dapat melihat peratusan pengundi sangat tinggi, melebihi 80%. Tetapi apabila berlakunya penularan pandemik COVID-19, kerana dalam PKP contohnya, kita tetap mengadakan beberapa pilihan raya, seperti pilihan raya di Sabah, pilihan raya di Sarawak, di Melaka, dan yang paling terbaru di Johor Bahru. Maka kita menjangkakan jumlah peratusan keluar mengundi itu akan sedikit menurun, kerana beberapa cabaran. Mungkin pengundi tidak mahu mengambil risiko jangkitan untuk keluar, dan mungkin tahap literasi politik dan juga minat mereka untuk turun mengundi, kerana kita kena ingat juga selain daripada undi 18 tahun, apabila pelaksanaan pendaftaran secara automatik ini, ia juga merujuk kepada mereka yang tidak pernah mengundi sebelum ini, yang tidak pernah berdaftar, yang tidak ada minat langsung untuk turun mengundi. Mungkin mereka dalam kalangan umur 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun kan. Jadi ini juga perlu dilihat, dan sudah tentu PRN Johor kali ini kita berharap peratusan mengundi tinggi, dan seterusnya akan dapat membentuk kerajaan yang baru yang ada legitimasi dah dan mendapat mandat daripada pengundi. Ya. Perkataan legitimasi itu besar pada aspek demokrasi dan juga keabsahan pemimpin ataupun parti yang dapat membentuk kerajaan majoriti ataupun majoriti mudah di setiap DUN ataupun pilihan raya umum di parlimen. Tetapi selepas kita lihat prestasi di Sabah, di Melaka dan juga di Sarawak, kita dah tahu dah kecenderungan pengundi di mana. Mereka yang berada di kampung, mereka yang berada di saluran 4, 3 dan 2 yang akan membuang undi ataupun secara tradisionalnya selepas 3 pilihan raya ini. Tetapi bagi pengundi muda ataupun pengundi yang berada di luar daerah ataupun luar kawasan, mereka tidak pulang. Apa yang faktor yang dikatakan oleh Dr. Izzani tadi. Jadi bagaimana setiap parti, SPR, perlu berganding bahu untuk memastikan semua pengundi boleh dibawa keluar kali ini. Okey, saya bersetuju bahawa untuk menghangatkan suasana pilihan raya termasuk untuk menggalakkan pengundi untuk turun mengundi, ia memerlukan kerjasama semua pihak. Selain daripada SPR, parti-parti politik yang bertanding perlu berkempen bukan sahaja untuk mengketengahkan manifesto dan juga agenda yang hendak ditawarkan, tetapi parti-parti politik ini perlu melakukan kempen secara agresif untuk menarik minat pengundi untuk turun mengundi. Dan apabila bercakap tentang untuk menarik minat pengundi ini, sebenarnya ada timbul cadangan. Contohnya mungkin pada masa akan datang untuk memudahkan lagi urusan pemilihan. Kita boleh memperkenalkan pengundian secara elektronik ataupun digital. Dan ini sudah dilaksanakan oleh banyak negara di luar. Dan kita di Malaysia masih lagi melaksanakan pendekatan tradisional. Dan ini berlakulah sejak kita mencapai kemerdekaan sampailah sekarang. Dan perkara ini sebenarnya pernah dikeutarakan oleh ahli-ahli politik, oleh penganalisis politik, bagaimana pengundian elektronik ini boleh membantu meningkatkan peratusan pengundian. Walau bagaimanapun, banyak perkara juga yang perlu kita lihat sebelum kita memperkenalkan pengundian secara elektronik ini. Pertamanya, kita tahu bahawa dalam perlembagaan kita melalui perjalanan pilihan raya menyebut bahawa seseorang yang membuang undi itu mestilah menggunakan sekeping kertas. Maksudnya kita memangkah di kertas undi dan itulah undi yang dimaksudkan, membuang undi itu. Dan sekiranya pengundian secara elektronik ini hendak diperkenalkan, maka pindaan perlembagaan perlu dibuat terlebih dahulu dan ia memerlukan majoriti sokongan 2/3. Samalah seperti mana kita nak menurunkan undi pemilih, umur had umur pengundi daripada 21 ke 18 tahun termasuk pendaftaran secara automatik. Maksudnya di situ pertama kita ada halangan dari segi perlembagaan lah. Maksudnya perlembagaan perlu kita pindah dahulu untuk membenarkan pengundian secara elektronik. Yang keduanya saya lihat infrastruktur kita, sistem kita mestilah bersedia untuk melaksanakan pengundian secara elektronik itu kerana jika ada gangguan dan masalah teknikal, ia akan mewujudkan masalah yang lain, iaitu masalah keyakinan. Dia akan mengikis keyakinan terhadap ketelusan sistem pilihan raya itu sendiri. Sebenarnya Haji Nazri, bila bercakap dengan pengundian secara elektronik di universiti, kita dah lama perkenalkan dalam pemilihan Majlis Perwakilan Pelajar. Ketika itu memang kita nak berubah daripada pendekatan tradisional kepada elektronik kerana ia memudahkan pelajar-pelajar. Di peringkat awal memang kita mendapat sedikit tentangan kerana sistem yang baru, banyak pihak yang tidak meragui ketelusan dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat apabila pelaksanaan pilihan raya secara elektronik itu berjalan dalam tempoh yang panjang, maka sistem itu boleh diperbaiki dan mendapat keyakinanlah. Jadi sekarang ini pelajar-pelajar di universiti mengundi secara elektronik dalam pemilihan MPP. Okey, kita perlu realistik juga Dr. Zani. Mungkin ini cadangan yang baik, tetapi untuk pelarian negeri Johor mungkin kita tidak kedengaran lagi cadangan daripada SPR. Adakah pelaksanaan undi digital ini akan dilaksanakan? Tetapi undi pos sudah pun dilaksanakan, ruangnya sudah dibuka, pendaftarannya sudah dibuka dan kita tak tahu jumlahnya berapa yang mendaftarkan diri untuk mengundi pos yang dibenarkan oleh pihak SPR, sama ada pengundi di luar daerah, pengamal media dan kelompok-kelompok masyarakat yang dibenarkan untuk melakukan undi pos. Kalau boleh, itu juga kalau kita dapat lakukan dalam masa sekarang, kerana kita tahu kes COVID sedang meningkat, pastinya ramai di kalangan penduduk ataupun pendaftar di Johor akan terkesan jika mereka tidak dapat keluar mengundi secara fizikal, kerana mereka di kuarantin, mereka berada di ward ataupun menjadi kontak rapat. Jadi menjelang hari undi, adakah undi pos ini wajar diberi ruang sikit lagi oleh pihak SPR untuk memudahkan mereka yang tidak mampu untuk keluar akibat kuarantin ataupun dijangkiti COVID-19 sepanjang 14 hari berkempen dan menjelang hari mengundi 12 Mac akan datang? Pada pandangan Dr. Izzani? Ya, saya bersetuju pelaksanaan undi pos ini perlu diperluaskan dan diberikan keutamaanlah ketika PRN Johor ini berlaku dalam tempoh pandemik COVID-19. Tadi cadangan saya untuk pengundian elektronik itu mungkin boleh dilakukan pada masa akan datanglah, kerana ia memerlukan persiapan yang sangat rapi. Tetapi saya bersetuju dengan pelaksanaan undi 18 tahun pengundian undi pos ini kerana dalam konteks pelajar juga, kerana undi 18 ni juga ia datang ramai daripada pelajar-pelajar kita yang berada di kampus. Sebelum ini memang ada cadangan daripada Majlis Perwakilan Pelajar, ada cadangan daripada Pertubuhan Pelajar, mencadangkan agar mereka juga boleh diberikan keistimewaan kemudahan undi pos kerana mereka berada di kampus. Jadi mereka nak balik pun susah, mungkin ada apa kekangan, peperiksaan dan sebagainya kan. Jadi pelaksanaan undi pos ini saya kira perlu diperluaskan dan perlu diberikan ruang yang lebih besarlah, kerana undi mereka juga sangat bernilai dan sekiranya lah pelaksanaan undi pos ini dapat kita perluaskan sedikit lagi, maka kita akan dapat melihat peningkatan dalam peratusan pengundian. Dr. Izzani, bagi tradisinya bring voters out ini yang dilakukan oleh parti politik, tetapi bagi parti yang mempunyai pengundi teras yang besar, mereka ada kekuatan dan jentera dan juga resources yang besar. Sebab itu mereka ada kelebihan seperti parti BN dan UMNO, kerana mereka tahu pengundi teras mereka tidak jauh, tidak lari daripada kampung halaman mereka dan pusat mengundi mereka iaitu di kampung halaman. Sebab itu pelaraya negeri Melaka dan juga pelaraya di Sarawak iaitu seperti GPS, mereka ada kelebihan dan walaupun peratusan mengundi keluar, mereka menang dengan selesa di kebanyakan kawasan DUN dan menang 2/3 di DUN Melaka dan juga di DUN Sarawak. Tetapi untuk Johor kali ini, bagaimana setiap parti selain daripada BN dan juga UMNO yang tradisinya ada kekuatan pengundi teras dan jentera yang kuat, bagi parti politik yang lain, kalau PRU 14 kita lihat sentimen banyak melakukan faktor untuk pengundi keluar beramai-ramai sampai 2 jam beratur pun mereka tidak kisah, kerana faktor ketika itu, sentimen yang melanda negara ketika itu amat kuat untuk membuat perubahan. Tetapi selepas itu kita lihat ada sejuk, ada dingin apabila rakyat malas untuk keluar kerana pelbagai faktor seperti mana Dr. Izzani katakan tadi. Jadi cabaran bagi parti politik untuk lebih kreatif dan inovatif dalam membawa pengundi keluar. Mungkin ceramah tidak dapat dilakukan secara besar-besaran kali ini, walaupun dibenarkan dalam kapasiti yang tertentu oleh pihak SPR untuk Pelaraya Negeri Johor kali ini. Tetapi apa cara lain yang perlu dicari oleh setiap parti untuk membawa pengundi keluar mengundi kali ini? Okey, ini satu soalan yang sangat menarik kerana kita sedia maklum dalam pelaraya sebelum ini Barisan Nasional memang mendapat sedikit kelebihan kerana mereka ada pengundi tegar, hardcore voters mereka yang memang merupakan penduduk setempat yang memang keluar mengundi ya. Tetapi cabarannya kepada parti-parti lainlah yang mungkin mereka tidak bergantung kepada pengundi tegar ataupun pengundi setempat, lebih bergantung kepada pengundi-pengundi luar yang balik, dan ini memang berlakulah dalam PRN Melaka kerana analisis melihat memang kita tidak nafikan pengundi-pengundi yang dahulunya menyokong Pakatan Harapan contohnya tidak turun mengundi. Jadi ada beberapa langkahlah formula yang boleh digunakan untuk menarik minat pengundi ini supaya mereka turun mengundi. Pertamanya saya kira dengan kempen yang agak terbatas ini penggunaan social media, media sosial sangat pentinglah. Ini boleh digunakan oleh mana-mana parti politik untuk memanfaatkan media sosial, dan juga bagaimana mereka boleh ada bank data pengundi yang boleh memberi mesej secara personal kepada pengundi-pengundi ini. Ini dapat kita lihatlah, kalau dulu kita kadang-kadang sebelum pelan raya pengundi akan mendapat mesej daripada melalui WhatsApp ataupun mesej menggunakan SMS dan sebagainya. Ini saya kira sentuhan ataupun pendekatan secara personal ini penting yang boleh dilakukan oleh parti-parti politik lah, kerana mesej-mesej secara personal ini mungkin boleh menarik minat dan juga memanggil lah pengundi-pengundi untuk turun mengundi. Saya masih ingat lagi kalau sebelum inilah pilihan raya mana-mana mereka yang keluar daripada yang duduk di luar yang pulang mengundi, kita tak nafikan ada parti-parti politik akan membiayai perjalanan duit tambang, duit tol, duit minyak dan ia memang sudah tentu memerlukan kos kan, tetapi ini juga satu tarikan kerana pengundi luar ni kalau mereka nak balik dengan kos sara hidup yang tinggi, jadi ia akan membebankan mereka juga kan, mereka nak balik kalau membawa kereta dengan tol, duit minyak dan sebagainya. Jadi ini mungkin perbelanjaan-perbelanjaan pilihan raya yang perlu dilihatlah oleh parti-parti politik untuk menarik minat. Saya tak tahu sama ada ini adakah dikategorikan sebagai rasuah ke dan sebagainya, tetapi ia sudah menjadi satu amalan yang biasa sebelum ini di mana kalau pengundi di luar yang balik apabila mereka telah mengundi mereka akan pergi ke pondok panas setiap parti dan claim tuntutan-tuntutan tersebut Jadi ini antara beberapa kaedahlah yang boleh digunakan untuk menarik minat pengundi-pengundi di luar. Tetapi kita tak nafikan juga selain daripada pengundi di luar, ramai juga pengundi yang setempat yang memang berada di Johor, yang berada di kampung masing-masing, di kawasan pilihan raya masing-masing. Jadi itu juga macam mana cara nak menarik minat mereka. Jadi saya kira kempen secara sentuhan peribadi ataupun secara langsung ni juga sangat penting. Dari mungkin kempen rumah ke rumah saya difahamkan kempen rumah ke rumah dibenarkan tetapi dengan SOP yang sangat ketat. Jadi saya kira ini juga maksudnya saya nampak pendekatan parti-parti politik ni, saya kira mereka perlu kembali menggunakan cara-cara tradisional jugalah, kerana ini lebih dekat di hati pengundi. Okey, Dr. Izzani, dengan SOP yang ketat walaupun ada penambahbaikan dan kelonggaran diberikan oleh pihak SPR, ramai pihak juga terutamanya di kalangan parti pembangkang mahukan SPR lebih terbuka, lebih longgar sedikit dan lebih ataupun bertolak ansur, impartial, dikatakan tidak berpihak, kerana melihat ada kelebihan yang amat banyak kepada parti kerajaan, kerana mereka boleh menggunakan saluran rasmi media, mereka boleh menggunakan aktiviti program kementerian ataupun kerajaan negeri dan sebagainya. Jadi mereka ada kelebihan bertemu langsung dengan pengundi walau mereka tidak dibenarkan secara besar-besaran berjumpa kempen ceramah ataupun kempen secara fizikal itu. Jadi di mana kedudukan pihak SPR perlu lebih terbuka dan sedikit longgar dengan SOP yang ketat, dalam masa yang sama kita nak memeriahkan pesta demokrasi di Johor ni. Ya, kita tak nafikan ya, SOP yang dikeluarkan untuk PRN Johor ini memberi kelebihan kepada parti-parti yang dah lama kerana kempen secara fizikal dibenarkan di bilik-bilik gerakan. Kalau kita bercakap tentang bilik gerakan ini, sudah tentu parti-parti yang sudah lama mereka sudah ada bilik gerakan, bilik operasi mereka. Tetapi bagaimana dengan parti-parti lain, contohnya parti muda, contohnya lah sebagai sebuah parti yang baru, mereka tidak pernah bertanding, mungkin bilik gerakan belum ada kerana mereka banyak menggunakan kempen-kempen secara dalam talian ataupun media sosial. Saya fikir SPR boleh memperluaskan premis-premis yang dibenarkan untuk berlakunya kempen dan ceramah-ceramah, dan premis ini saya kira boleh dicadangkan kepada tempat-tempat dengan syarat mendapat mendapat apa izin ataupun mendapat permit polis dan sebagainya. Saya kira kalau perkara ini boleh dipertimbangkan oleh SPR, saya kira ia boleh memberi keadilan lah kepada semua pihak yang bertanding. Saya bersetuju dari segi premis-premis yang boleh dibenarkan untuk berkempen, untuk ceramah sebagainya, boleh dicadangkan kepada premis-premis lain dengan syarat mendapat permit, mendapat kebenaran, kerana perkara ini juga penting kerana kadang-kadang bila berlakunya kempen ini dia akan menghangatkan lagi suasana pilihan raya. Jadi kita tak nak berlaku sebarang ketegangan Jadi unsur-unsur keselamatan dan juga yang melibatkan pihak keselamatan juga sangat penting untuk menjamin PRN Johor pada kali ini berjalan dengan lancar. Ya, kita nak lihat juga kalau ketika pandemik pilihan raya umum di luar negara boleh berlangsung dengan baik, dengan selamat, dan juga peratusan keluar mengundi yang tinggi. Kalau kita lihat contoh di Korea Selatan, mereka melakukan pilihan raya ketika pandemik, peratusan keluar mengundi amat tinggi. Di Sri Lanka pun begitu juga. Di Singapura pada tahun lalu juga antara yang tertinggi pernah dicatatkan peratusan keluar mengundi. Jadi tentang berkaitan dengan ketakutan untuk keluar akibat COVID itu, saya rasa kita perlu runtuhkan stigma ataupun fobia yang digembar-gemburkan oleh pihak tertentu. Jadi bagi pendaftaran automatik dan juga anak muda, ini juga satu cabaran juga. Bagi anak muda yang undi 18 sekitar 150,000 untuk Johor kali ini, perlu ada rangsangan di kalangan ibu bapa, penjaga dan mungkin rakan taulan untuk cek dulu di SPR kat mana donnya, supaya mereka tahu mereka ingin pulang mengundi, mereka tahu don mana, kerana mungkin mereka dah berpindah, ibu bapa mereka dah keluar daerah dan sebagainya. Begitu juga yang selebihnya itu, yang pendaftaran automatik selama ini mereka tidak minat pun untuk mendaftar dan juga mengundi. Kali ini mereka perlu juga diberikan rangsangan dan motivasi untuk mengundi. Dr. Izzani. Betul Haji Nazri, kerana sebelum ini saya dengan beberapa pasukan penyelidik kita turun ke Johor mendekati anak-anak muda. Memang kita tak nafikan rata-rata anak-anak muda yang kita temui, mereka tidak tahu yang bahawa mereka ni merupakan pemilih yang telah mendaftar. Jadi bila kita tanya, mereka kata mereka belum register lagi. Dan apabila kita memaklumkan bahawa mereka sebenarnya sudah berdaftar dan boleh mengundi, barulah mereka tahu status mereka. Tetapi bagi saya lah, apabila kita bergaul dan bersembang dengan anak-anak muda ni, bagi saya faktor rakan sebaya itu sangat penting, kerana faktor rakan sebaya inilah yang merupakan ejen sosialisasi politik. Kita tahu bahawa dalam sosialisasi politik ini dia banyak ejen keluarga, ada faktor keluarga, ada faktor media, ada faktor rakan sebaya dan sebagainya. Tetapi saya nampak dalam menjayakan undi 18 tahun ini, anak-anak muda ini, faktor rakan sebaya sangat penting, kerana rakan-rakan sebaya yang memahami dan alert dengan pilihan raya inilah yang boleh mempengaruhi rakan-rakan mereka. Sometimes rakan-rakan mereka inilah yang boleh membawa kawan-kawan mereka untuk keluar mengundi beramai-ramai. Jadi kadang-kadang dalam satu kumpulan kita jumpa dalam 10 orang, dalam 8 orang yang tak tahu tu, ada 2 orang yang memang peka dan cakna tentang pilihan raya. Dan mereka inilah yang boleh mendorong kawan-kawan mereka bawa bersama-sama untuk turun mengundi. Dan ada juga anak-anak muda yang bila kita tanya, okey, nak turun mengundi ke tidak? Mereka kata ikut kawan, tunggu kawan ajak dan sebagainya. Jadi saya nampak di sini dalam pelaksanaan undi 18, ejen sosialisasi politik yang sangat penting ialah bagi mereka adalah rakan sebaya, rakan-rakan mereka, kawan-kawan mereka. Jadi kawan-kawan mereka yang lebih prihatin, lebih cakna tentang pilihan raya, mereka akan boleh mempengaruhi rakan-rakan yang mungkin tidak ada banyak pengalaman literasi politik mereka, boleh membawa mereka untuk mengundilah dalam PRN yang ke PRN Johor pada kali ini. Selain daripada faktor keluarga, faktor media, saya nampak di sini faktor rakan sebaya sangat penting, peers mereka sangat penting untuk membawa anak-anak muda ini turun mengundi dalam pilihan raya nanti. Jadi kita ingin lihat semua organ politik, semua pemegang taruh demokrasi dan juga pengurusan pilihan raya di Malaysia akan bekerja keras sepanjang 2 minggu mendatang ini, kerana inilah masanya mungkin Johor akan menjadi penanda aras ada perubahan yang ketara, minat orang ramai, minat anak muda kepada politik, yang akan menentukan siapakah yang akan dipilih yang bakal membentuk kerajaan, yang akan menentukan juga polisi dan dasar yang akan memberi manfaat terus kepada mereka. Tidak ada pilihan lain sebenarnya. Terima kasih Pemerhati Dr. Mohd Izzani Mohd Zain, Pensyarah Kanan Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia. Itu sahaja agenda awani dari World Trade Center Kuala Lumpur pada malam ini bersama saya Nazriqah. Sekian, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi.